So kecoh dekat media sosial berkenaan dengan YouTuber kena tax sebanyak 24%. So untuk perkiraan mudah 24% ni, andai kata kalau kita dapat 100 USD, so daripada 100 USD itu 24% akan diberikan kepada pihak Google, which is 24 USD. 24 USD bunyi macam sikit kan, tapi bila kita convert ke Malaysian ringgit, 100 ringgit kita bayar cukai lebih kurang macam tu je. So bila saya tengok respon YouTuber agak biasalah negatif lah, sebab siapa je suka bayar tax kan. Tetapi dekat sini ianya menimbulkan banyak salah faham lah, yang mana hakikatnya perkara yang melibatkan percukaian ini hanya melibatkan dua perkara saja, iaitu sekiranya kita ni adalah citizen US ataupun penonton yang menonton adalah datang daripada penonton US, itu saja. Seperti contoh kalau macam kita ni content creator Malaysia dan ada audience kita yang sedikit datang daripada penonton US, ya, korang akan dikenakan tax juga, tetapi hanya berdasarkan penonton di US saja. Bermaksud kalau macam ada penonton daripada Malaysia, Indonesia, Singapura, semua tidak akan efek lah. So kenapa tiba-tiba percukaian ni datang dekat content creator kan? Sebab ada satu akta ni lah dekat Amerika yang menyatakan sama ada kita ni rakyat US ataupun kita sebagai content creator yang ada penonton di Amerika yang menonton kita punya channel kita, untuk membayar cukai berdasarkan pendapatan kita di YouTube. Dan untuk kita elakkan daripada kena percukaian Amerika ini, kita hanya perlu isi tax information sahaja. Tax information ni apa? Paling mudah bicaranya adalah satu form, yang mana form tu adalah untuk declare yang kita ni bukan rakyat US, ataupun channel saya bukan dibuat di US tetapi ada sedikit penonton dekat US. Itu saja. Dan kalau korang tak isi tax information ini sebelum 31 Mei 2021, Google akan identify kita semua ni, content creator ni, sebagai rakyat US. So daripada total pendapatan yang kita dapat daripada YouTube akan ditolak 24% sebab kita adalah rakyat Amerika. Amerika number one. Okay. Okay, cara nak isi macam mana pula? Ianya agak sedikit technical, tetapi setakat yang saya pernah cuba buat, korang pergi ke website AdSense, kemudian korang login, kemudian korang cari je satu kolom yang bernama Manage Tax Info. Dan form itu sebenarnya sangat mudah untuk diisi. Contohnya kena isi nama, kena isi alamat. Dan tips saya, yang mana dia ada bagi tahu optional, korang tak perlu isi lah. Contoh macam tax ID ke apa, kalau ditulis kat situ optional, tak perlu isi. Sampailah korang tekan dan last kali status dia adalah approve, dah settle. Korang dah tak perlu fikir pasal percukaian ini. So bang, kalau saya masih lagi belum lepas syarat untuk monetisasi kat YouTube, boleh ke nak isi tax information? Jawab dia boleh, sebab saya pun ada account private saya dan saya pernah cuba untuk isi. Dan ya, bila korang buka AdSense tu, korang boleh isi macam biasa dan boleh declare tax information tu macam biasalah. So rentetan daripada isu ni, sebenarnya saya banyaklah persoalan berkenaan dengan percukaian dan sebagainya. Sebab contoh what if kalau macam korang decide untuk buat YouTube tahun 2022, bermaksud korang dah lepas kan 31 Mei 2021, which is kena deduct 24% ke? Dan juga maksudnya kalau macam korang nak buat YouTube, korang kena isi borang ni dulu ke untuk start buat YouTube ke macam mana? So sebenarnya benda ni tak ada jawapan lagi sebab masih lagi baru, hanya masa lah yang akan menentukan. Tapi jangan lupa untuk isi je lah apa yang Google ataupun YouTube suruh kita isi, which is tax information.